bodoh. Babu leher ya betul. Adalah the name is Razidoo. And today my friend, we gonna play a game called Outlast. Outlast ni sebenarnya aku dah game ni nak main dah. Cuma aku nak masuk saja, nak ronda-ronda apa yang berubah apa saja, nak mengambil kenangan kan. Dulu aku main berapa tahun lepas dah kan game ni. Memang masa tu mic pun tak elok, webcam pun gelap kan, apa bagai semua sound pengguna pada webcam punya mic. Jadi kali ni aku saja nak masuk balik, usah-usah sikit apa yang buat aku takut, apa yang buat aku tak takut dah. Okey, mari kita terus masuk ke game ni, okey? Jom. Okey, mari kita tengok new game eh. First kita macam mana? Okeylah, ambil normal je lah. Saya nak singgah kampung lama. Disebabkan game ni lah aku berjaya di industri YouTube ni guys. Masa tu tak ada siapa yang orang Melayu atau orang Malaysia kita tak main game horror dulu kan. Masa tu aku yang paling gila pun nak main game horror. Guys, naik kereta lu guys, nak masuk cari bala lu pak ni. Aku student lepasan diploma guys, terus pergi cari pasal. Nak naik sangat pangkat, kita bagi pergi rumah penuh dengan manusia black yang nak bunuh kita. Mampus. Awak lah, dia tak pergi kat masuk bawa tim ke apa, nak pergi seorang juga. Lepas reporter pun awak pergi lah, cameraman sikit kan. Ya guys, sudah sampai guys. Guys, kenangan guys. Woo. Oh my god, HD nya cik. Oh lama. Dah tarik embrek tu, okay. Tak uci lu. What is it? MC. Not today. Oh, lama tak sebut ayat tu. Bateri. Makan nasi sambal belacan. Bateri guys. I miss this freaking battery, you know? Battery. Night vision lah. Paling best lah game ni. Game ni memang horror yang terbaik lah masa tu. Oh, aku ingat lagu. Rupa-rupanya kita nak mampu dah. Nampak tu ayat aku. Masalah ni dah apa? Hospital lama masa ni tak ada apa kan. Masa tu kita macam takut sangat sampai setiap sudut sebelah kiri kat dinding ni pun kita nak explore kan. Aduh, aku tahu pintu tengah tak boleh masuk. Pintu kecil ni masuk. Okay, open the door. Okay, wow. Dan silap aku, belakang sana tak ada. Aku rekod eh? Rekod bang, rekod viral. What the heck? Aku tak tahu pula ada benda tu. Guys, yalah dulu takut sampai aku tak tengok, tak sempat nak explore suasana dia kan. Bongok dia dulu ketak wey. Aku macam nak pergi kat zaman dulu. Aku nak pergi Reza. Terima kasih sebab main game ni. Walaupun seksa Reza, disebabkan game seksa ni lah berjaya. Reza orang kenal ha, dengan jeritan ha, dengan keberanian ha, dengan lawak video ha. Terima kasih Reza. Kau menghargai ya Reza zaman-zaman dulu. Kalau tak aku tak sampai letak ni Reza. Tak jumpa lah YouTuber yang terbaik Reza. Kawan-kawan, kenal-kenalan semua. Sebab game ni lah Reza. Peminat Dukes Army. Jom sini kan. Okay. Betul, memang ada. Masa ni ketak gila weh nak masuk dulu. Bodoh betul.
Tak mau, Bi. Aku tak mau masuk. Aku tak mau masuk. Walaupun gini lama, memang feel dia takkan hilang. Feel dia takkan hilang. Okay. Okay, tak ada apa. Oh, bro. Okay. Nak Harry. Nak ilmu ini. Oh, apa? Don't be like that. I don't like that. Relax, brother. Masa ni kan, TV tu kan, masa aku start ni kan, TV tu aku menyumpah nak mampus bodoh. Aku tengok kat YouTube aku, apa, game Outlast aku buat part 1, menyumpah. Bateri! Makan nasi, sambal belacan. Ni boy pernah dah. Follow the blood, they said. It will be fun, they said. MC! Not today. Follow the blood, they said. Mesti tak boleh buka eh. Lalu dia pun buat macam tu, dia pun nak bagi suspend lagi ni. Aku tak. Tak mau. Tak mau. Hey! Serius lah. Weh, ada orang lagi tu. Oh. Okay, let's jump over and over there nothing. Over here, I think it's over here. Ah, ui, bro, viral. Dia tak tahu aku nak viral dia ni. Boleh buat page review apa ni? Kan, seorang lagi lah bernama Abu. Ah, tu dia ada main nama Abu dah. Takut dah tu. Ah, aku dah tahu dah game ni. Aku dah tahu dah saja bawa tak tahu kan. Ah! Oh! Ah! Wah, masa tu aku punya terkejut sampai aku tak check pet sekeliling aku weh. Sampai takut sangat. Ni orang mati bro. Kepala mana bro? Ah, sini bro. Mana satu badan bro? Damn. Oh, kepala pun hilang kat sini kak. Ah, sini ada orang. Oh. Siapa bunuh we? Oh, lama. Guys, ni kepala dia guys. Mana satu we? Aduh, seramnya we. Sampai tak nak masuk aku nak check ni kan. Hah? Tidak ada kontrol. Rekod. Bro, sakit lah bro. Gila bro. Okay bro, jumpa. Mamat tu weh. Kita jumpa lagi Bob. Kita jumpa lagi Bob. Dalam ni apa? Ni tanda Bob. Ha, berok keluar tangan ke Bob? Ha, bunti Bob. Ha, ni perut ha, macam dah rosak lah tu. Patutnya lah jadi benda apa orang panggil tu? Brownies. Ah, lepas ni tak silap ada tu. Ah. Wah, bijak Bob. Kawan lama ni Bob. Takkan tak kenal aku Bob. Ah, panggil aku Little Oi Oi. Aku bukan Oi Oi. Little fake. Oh, no. Dad. Itulah cakap mak suruh duduk rumah diam-diam tak mau dengar. Ah guys. And who are you? Mamat gay ni guys. Babum tu guys. Aku tak suka gila gay ni guys. Macam bodoh guys. Jangan pegang kamera aku lah. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Apostle? What is the freaking apostle, you know? I don't know, man. The freaking... What is the apostle, cewa? I kena Google lebih ni. Bangun dulu, bro. Berarti yang game ni kan? Patah kaki dah, guys. Wow. Wih, kenangan lah, bagi. Nostalgia. Bateri dah, bateri.
Bateri lu, mana bateri? Bateri lu. Masa tu kan aku terlebih takut sampai bateri ke tu? Bukan lampu. Takut sangat sampai tak sempat nak cari mana bateri. Hari tu kaki aku tu babun suri-suri. Siapa nak basuh kapek tu? MC! Ah, not anymore. Huh? Kau rasa dia tak lompat ni? Yeah. Lompat siap? Belum puasa? Viral, viral. Oh, masa ni aku sampai sini kan? Seram dulu nak masuk. Rekod dulu, viral, viral, viral. Mat, mangkak dengan... Ini takut gila doh. Kikat. Alright, kita dah ambil kikat. Letak balik. Collect update in your report notebook. Okay. Masa tu kan aku main game, aku tak tengok langsung apa punya tulisan tu. Aku macam seram gila. Bro, tengok lah bro. Tengok cerita apa dah. Tak ada. Lepas tu kan, dia ni mesti nak cari pasal. Confirm, rekod. Aku dah cakap dah. Janganlah kacau aku. Dia pukul aku guys. Dia lutut aku guys. Pajak guys. Pajak dia ni eh. Sakit tau. Sekejap ramai YouTuber nak make, nak start main game horror atau nak start apa ni, mesti akan main game Outlast dulu kan. Walaupun game tu kan, mereka dah main. Mereka tengok orang dah main. Mereka akan cuba nak rasa dikejutkan lah sebab, walaupun banyak kali dah game tu. Depan-depan je mereka ready. Belakang-belakang tu depa yang tak ready tu. Walaupun depa dah tengok gameplay semua, dah tahu jalan, mesti ketakutan tu. Hampa tak boleh lari lah bro. Takkan lah. Hampa nak lari pergi mana bro? MC kah? MC! Not anymore. Okay, kita mari. Boleh naik atas kah? Okay, jom. Weh, aku tak tahu apa benda tu. What the heck? Benda baru kau. Bodoh. Bro, viral, viral. Bro, bro tadi ada member yang jatuh, bro. Aduh, ui. Ui, gila. Wih. Ni mesti walker tu, badan besar bob tu buat tu. Battery. Kena si sambal belacan. Siapa tutup pintu? Hey. Game ni kan, kalau nafas tu janganlah kuat sangat. Tak lah takut. Bodoh takut, bodoh game ni macam mana. Aku zaman dulu aku budak-budak tu nak mampu buat gameplay macam ni, bongok kah. Tengoklah dulu apa yang ada. Sini ada apa, sini apa? Tak ada apa. MC! Not anymore. Huh? Woo. Wih, ni macam tergelincir dengan darah sendiri ya. Ya, kena dia tengah berdarah, terpijak darah dia pun jatuh terkena meja, mampui. Oh, sini ya guys. Bila aku masuk yang badan besar tu nak main, masa tu aku bodoh. Aku tak sembunyi dalam loker ni, dua ni, aku duduk sembunyi kat sini. Macam gila. Tu yang ganti. Okey. Kita ambil komputer, betul kita sembunyi kan. Bodoh tu, tadi aku jerit pun aku macam dah buat apa, dah buat apa. Aku panik. Apa tak tahu dah, tak baca dah ayat tu. Hide in a locker. Abu tu. Siapa ni gay? Dia tutup water pump lah pula. Dia tutup power supply. Bodoh. Babu tu. Alamak. Oh my. Masuk. Betul Reza. Aku pergi sembunyi kat sebelakang ni dulu guys. Belakang tu. Mana aku nak tahu Reza? Oh. Ya.
Bob. Bob. Lama tak jumpa Bob. Ah, Bob. Bob, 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 Bob. Buka sebelah. Seram bodoh King Alan ni. Part yang dia nak buka pintu loka tu macam. Ya Allah Tuhanku. Macam tu kan. Baca lah doa apa dia semua yang ada kan. Harap-harap minta dihilang kan. Okay bro, bro belak kanan, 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 kanan. Belok kiri nope. Juga aku. Okay. Aku mampu, aku tak tahu apa, aku tak tahu apa, aku tak tahu apa. Hilang dah, okay. Lala, weh siapa yang api potong elektrik ni? Aduh, gelap tu eh, aku tak suka lah gelap ni. Dah kena pergi bawah buka benda tu. Ada lah, mamat tu ada lah juga nak, ada seorang nak bunuh aku, babun tu. Kena masuk CD pula kan. Storage room, elektrik ni machine room. Sini aku ronda weh. Ya Allah teruk dia. MC! Not anymore. Not anymore, okay? Jangan kacau aku. Jangan kacau aku. Sini yang seram ni. Bateri aku dah berapa? 4. Who's there? Dia main sini ke? Dia main sini ke? Game ni bukan boleh percaya sangat guys sebab apa? Eh mana? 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 Oh. Masuklah. Well damn. Buka lu. Masuk lu. Allah Akbar. Reload bateri lu. Walaupun kini lama lagi. Setiap kali kita on benda ni mesti dia akan main. Ni lah generator. Dia masuk belah mana? Aku tak buka. Aku tak. Dia main. Dia kata bukan tadi merah agak bro. Aku cakap mana? Mata buta warna weh. Wah, dah belah puasa ni kita lah dahaga kan. Tu dia, tu dia. Oh bro, ni yang kasar ni. Kacang ni. Oh. Dia buka loka. Dia buka loka bro. Dekat loka hang tu bro. Alah boleh pergi mampu lah bro. Hei lu sembang ah. Lu hantam ah. Kasih mati nari satu kali. Game ni banyak kerja. Bateri. Kena si sambal belacan. Okay bro ni kot tak hilang. Bunyi lu babun dia. Bodoh kenapa? Alamak, mampu lagu. Katil pula. Aduh, kantin pula. Alamak, maaf. Kita ciluk dia guys. Okay. Ah, no, bodoh. Nice.
Macam tu lah kan. Zaman sekarang ni mudah diciluk lah. MC. Eh, bateri. Nak titik mampu kat ah. Makan sikit sampai berchan. Ada lagi kan nak tarik? Ah, dia buka logger sebelah. Noob. Siap lah. Mampulah aku lari ya. Tak ada pintu bodoh. Mampulah hari betul. Ha, tutup mampus sekarang. Duduk itu. Nice. Masa tu aku tak pernah dah nak main-main tutup kan. Nak main tutup. Tolong. On. Cantik. Belah weh. Bodoh lah game ni. Besarlah guys. Sembunyi. Oh! Dia masuk belah mana bodoh. Oh my god. Oh. Ya Allah. Walau pergi lama guys. Depa orang masih baru guys. Kan? Depa masih baru dah guys. Perangan depa setan lagi lah guys. Bongok. Macam mana boleh ganti? Ha, boleh ulang lah. Okay. Let lu kita live stream kat Facebook dulu. Ha, babun tu. Oh, dia cucu aku. Oh, ni mesti Mat Gay tu. Mat Blue guys. Mat Blue. I'm sorry my son. I didn't want to do this to you. But you can't leave. Dia sembunyi dalam loker kau weh. Laju betul. So dia sembunyi kat loker tu kan. Macam okey dia dah masuk. Dia cucuk aku punya tengkok macam ni lah. Mampui. Gay! Ada muka apa aku tengok gay. Shhh. Will you see it? Shhh. Can you? Our Lord, the wall. Ha, lambat masuk. CS. Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. Okay. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Gay bodoh. Kenangan gila, eh? Tak. Hei. Apa lagi ya? Dia mesti rindu, kan? Ni kat mana pula? Oh, tempat ni. Kita masuk dalam hospital ke apa? Tak jelah. Hospital gila. Kau macam bilik kurungan untuk orang gila. Guys. Okay, yang penting kamera tu guys. Jangan sentuh. Biar kaki aku patah tak apa. Kamera tu jangan punya kamera tu patah. Oh. Kau buka. What the? Bro, okay bro. Thank you bro, buka pintu bro. Bro. Tak ada orang. What the heck? Hey bro. Lama tak jumpa bro. Bro, sabar bro. Wow, bro, shock. Hey, yang kena.
Seksi nampak. Muka sangap tu bro. Ha. Hak ni pun betul eh. Hak ni pun betul. Sound Aziz bulan puasa ni bro. Bro, mata satu mata mana bro? Aku dah cakap. Ambak apa kat sini. Ya ni duduk syok sendiri. Asam Aziz. Allah Akbar. Guys. Ingat lagi depa dua ni guys. Bodoh tiga yang penting jangan tengok bawah guys. Kembak ni guys. The preacher. Cancer. The preacher asked us not to. Aku rasa zaman dalam game ni aku rasa zaman miskin kau. Zaman dapat seluar pun susah. Oh jangan tengok. Asked us not to. Huh? It would be impolite. Dia pun paling pengotok bodoh tipe ni adalah tak pakai apa kat bawah tu. Aku pula masa tu pergi tengok bawah astagfirullahalazim mata aku. Berurat. Kelok klorok. Oh, dah jacup dah nak ambil apa? Dia ni botak, dia ni tak botak mesti kuping dia ipin ni. Jangan tengok bawah Reza. Takut. Aku sikit ah, Gila ni. Ada orang ni. Oh, jangan kacau dulu. Okay. Ini laluan, aku tak ingat ada laluan ni. Awak ada apa ada ni? Hah? Awak ada apa? Oh bang, wah, oh tak ada apa. Time ni aku terkejut dulu, jerit tak ingat dunia. Viral. Depan aku. Oh, follow the blood they said. It will be great they said. Follow the blood. God always. What the heck? Ah, maksud ni COVID-19 guys. Kita kena bang dulu guys. Aduh. Zaman ni pun dah ada buang COVID-COVID eh. Block A eh. Block A is not the blood, the blood. Follow the blood. Hey, jangan kacau aku. Bro. Okay. Jangan kacau. Oh ni. Terima kasih bro. Mana bro? Boleh buka ni. Oh ni tak boleh ni. Kita nak pergi sini kan. Hey. Oh. Bro. Yang ni aku ingat. Yang dia ni takkan kacau aku. Okay. I stay quiet. Okay. I like that too. Aku beranak-beranak, aku memang suka duduk diam. Mak aku kalau aku bising sikit, dia tampak kalau aku. Bateri! Kena si sambal belajar. Okay. Ready ya, bro? Yeah. I stay quiet. Shh, diam. Babu betul lah. Hai. Bongok. Aku lupa perlu ada benda tu. Aku tak ingat lah ada benda tu. Aduh. Macam ni lah loka. Aku tak ingat benda mamak tu. Babu tu. Sorry. Aku mulai fikir nak pi mana nak buat apa data dah guys. Dah matang guys. Tengoklah guys. Eh sedut ni come on lah. Game yang buat aku matang dah. Matang dah murung. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. I like to stay quiet. Dia tu daripada tadi nak stay quiet.
Aduh. Oke, kita kasih on. Nah, untuk buka benda ni. Oke. Bodoh lah dia ni. Dia mai gila, dia mai. Macam mana dia boleh spawn depan tu pula? Laju siut game ni, tak bagi aku main. Eh, dia pergi. Pok tu. Jangan buka locker aku. Jangan buka locker aku. Belah lu. Noob. Ai. Tak tahu pasal. Serius lah. Betul-betul noob. Bukan aku sebut siapa saja, tapi memang kena pun dengan dia ni. Dia tu nuk gila. Ah, bro. Ah, dia kata, huh? Huh? Where's the freaking guy go? Bro. Seram aku di tipe-tipe ni. Bro, jangan. Tak boleh pakai benda tu. Eh, this tongue and his liver. Bah, bunti je kan lah. Harap-harap dia pergi hilang. Dia pun lah di sebalik dia ni. Tak kira aku kena masuk. Tak ada orang je. Santai game ni. Nak bagi kita suspend gila eh. Ni nak bagi kita suspend 24 jam. Lek lah. Bateri, kena si sambal belacak. MC, not anymore, not anymore. Viral, nampak viral, viral. Ah, usap pula mereka. Tadi lah ada kikat kat sini kan. Kikat untuk masuk ke. Bro, lari bro, lari. Allah, Allah. Bro lari bro, bro lari bro. Lari bro. Bro lari bro. Bro. Bro lari bro. Lari. Bro lari, lari. Dia tu lari. Bro lari, oh dah mati. Bodoh lah dia tu lawak bro lari. Okay, pasang lu. Kita buat vlog guys ya. Hari kita bersama. Bro lari bro. Is it through the shower? The freaking, what is the freaking shower? Meh. Okay. Oh hak ni yang depot. Oh. Bup, depot, depan depan. Depan depan. Belakang balik. Oh bo, depot ada. Okay. My god. My god. Yes, I'm magic. Tidak. Apa? Apa tak stupi? Apa tak stupi? Apa tak masuk cakap apa stupi lah? Hilang dah. Apa ni? Tak fikir apa bodoh pun. Sikit lah, sikit je lah. Bodoh sebab apa tau? Selok mana selok? Tu yang bodoh. Pakailah selok. Tak senang aku main game ni tau. Aduh, aku ni teruna lagi tau. Kita tak explore lagi guys sebab kita masa tu takut sangat. Oi guys, tempat apa ni? MC. Not anymore. Oh my god. Punya takut sampai aku tak tahu tempat ni apa. Weh, apa ni? Ada awak ada lubang, ada tai ke? Ya? Jangan macam tu. Oi. Masih baik tak ada. Bro, cantik radio bro. Siapa yang dia cuba naik? Ni kat, ni siapa ni? Ni mata tu bersiwa. Dah macam chameleon. Okay, lawan lah sini. Wallow the blood. They said. It will be great, they said. Okay, tengok belakang ni ada apa. Tak ada apa. So, kita macam tempat ni. Tunggu benda nak main kan. Benda tak silap benda tu akan main.
saya pemat dah. Buka bodoh, buka bodoh. Masuk balik. Nampak dah, cekat dah. Cekat dah. Tak ada Bob sini kan, Bob. Bob nak main, Bob nak main. Bob nak main, Bob nak main. Bob nak masuk ke? Bob cepat keluar lah, Bob nak viral ni, viral. Ah, Bob. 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 Wah, Bob. Seram je Bob ni. Ya Allah, pemuda tadi tu. Betul ke aku buat ni? Exit to the shower. Tu dia nampak kaki tu. Oh. Oh. Aku rasa dia ni apa patch daripada Dota 2 ni. Aku rasa dia bosan dah nak main Dota 2, dia masuk game ni kan. Bob ni seramnya. Oh my god. Dia main sini pula ke apa? Babu dia. Ciao lu. Lagi dia meletup aku melayang penyana. Pam. Game ni memang tak bagi okay sikit, tak senang. Mana mana kamera? Cewa. Tak risau pasal kaki batang apa kamera, kamera, kamera. Kamera penting kamera. Bro. Find alternate path. Alternate path. Dia ada. Dia ada bodoh. Dia tunggu, dia tunggu, dia tunggu, dia tunggu. Dia tunggu. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Noob. Hang noob. Hang noob. Hang noob. Dia noob. Dia noob guys. Dia noob ah. Dia noob ah. Dia naik ke? Weh, dia naik ke weh? Bapak. Oh bapak bunuh ha. Woi, game. Ya Allah Tuhanku. Ya Allah ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Habibi. Ah! Aduh. Ah. Kadang-kadang aku lupa juga bro buat apa. Sedih lah bro. Aduh. Tempat paling selesa bro ni cari bro. Ni tempat apa ni? Gelanggang. Belah lu. Belah lu. Hai bro. Member minta sedekah lah bro. Aduh. Tentang sini jangan minta sedekah bro. Taubat. Duit tak guna dalam ni ya. Oh, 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 oh. Ah, aku lupa mamat dia tolong aku. Thank you bro.
Bro, get. Oi. Marah. Marah dia tuan. Jalan sebelah lu. What's the experiment? The dead will fall on the living. Ni apa tu? Oh, belakang aku. Dia tu macam mana nak keluar? Depan ni pun jalan tak ada. Oh, ayah. Aha, dia rindu bapak dia, guys. Ayah. Ke bawah ni dulu. Ni apa tu? Bunyi macam beleh lah. Beleh. Beleh. Long time no see, beleh. Far away, way to the sewer. Hari ni yang kita kena rondo dengan bapak kedana tu kan. Dia hidup je. Mampu dia. Saya silap boleh masuk bawah ni pun. Hello? Sapu ni pula. Sini kot. Sini game ni lah. Dia tak ada peta tu masalahnya tu. Saving. Tu valve. Mampus. Kita babun. I'm gonna die. Mampulah. Tu dia, guys. Bob benci dekat aku, guys. Bob benci dekat aku, guys. Jangan lupa dia, guys. Gak-gak apa ingat aku boleh main ke dulu zaman macam ni, ya? Dengan muka macam ni. Dengan mulut tak ada gitu penyek. Voldemort ni. Tak ganti lagi. Tak ganti lagi. Hai. Allah, ingat tembik kat mana? Sini ya. Boleh pergi belakang kiri tu ke? Slow-slow bro. Slow-slow bang. Got Luval. Macam tak? Macam jarak tak macam ni dah. Bongok lah game ni. Dia mic. Bodoh. Tunggu dia buka locker tu, kita settle kan sembunyi kan. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mati. Matilah aku. Hare. Mati. Bodoh. Bodoh apa gini? Bodoh apa gini ya? Lanjut itu, dia tu dah lausin bot. Seramnya aku. Sini kah? Sini kot. Mampu lah, aku tak tahu nak pergi mana dah.
Sini kah? Sini lah. Okay. Okay, mari kita pusing benda tu. Masuk celah sikit kan. Gemuk tak boleh masuk. Babun! Tipulah bodoh! Tipu! Jangan tangkap aku bodoh. Gila tu. Dah tak lemak kat sini. Ada gila. Hey. Lah, sini punya. Bala betul lah dia. Woi, belah cepat sikit boleh tak? Hello? Tak ada. Okay, slow-slow lah. Masuk lu sini, masuk lu. Bob, belah Bob, tolonglah. Bob. Dia nampak aku tak ni. Oh, dia pandai aku. Dia kata aku buat bodoh je tu. Ah. Bodoh lah game ni. Waktu bodoh banyak. Harap kepala betul, badan sedo. Semua otot-otot dia letak kat muscle kot. Dia kosong. Lama putih tanggal. Okey, dah selesai. Mampus lah dia tu. Penuh mayat ni guys. Penuh mayat. Ah, dia gas tak? Dia main gas dengan aku. Ah, aku boleh reload kamera. Haa, tak boleh. Haa. Okay, kasih settle. Saya settle. Eh? Cak! Bodoh. Aduh. Find a way out of sewer. Mampus tak nak lagu. Okay lah guys. Okay, Rezadu setakat situ saja. Outlast bersama Rezadu. Jadi ya, sajalah singa-singa nak tengok apa yang berlaku kan. Sebab game ni adalah titik permulaan aku start untuk berjaya dan mula dikenali oleh ramai apa rakyat Malaysia. Masa tu rakyat apa YouTuber Malaysia tak banyak guys. Masa tu macam depa duk asyik tengok Mat Saleh macam PewDiePie, Ryan, lagi siapa lagi ya? Shane Dawson zaman-zaman apa tu semua tu, Ray William Johnson tu zaman-zaman YouTuber Mat Saleh yang orang Malaysia suka tengok lah kan. Sekarang ni orang Malaysia YouTuber dah berjaya kan. Disebabkan aku start gaming ni kan. Masa tu meletup lah aku. Dan terima kasih lah kepada siapa yang masih kekal aku sampai daripada Outlast lagi. Siapa yang kenal aku daripada Outlast sampai memang The true dudes army kan. Aku tak tahu sebab apa dia kenal aku daripada situ kan. Bukan sekat Outlast je, Vine tu aku buat video pendek tu pun dia kenal kak. Jadi ya, disebabkan game ni aku rasa bersyukur lah dapat main kan. Disebabkan situ aku dapat dikenali kak lah kan. Jadi ya, terima kasih. Terima kasih yang pakai tengok video ni. Saja konten nak singgah, nak tengok apa yang berbeza kan. Jadi ya,
Jangan lupa like and komen dan bila apa pendapat tentang video ni. 3K like untuk konten yang akan datang insyaAllah. Dan and I'll see you in the next video. Bye. Apa pun, kalau apa suka video part tu ni, apa like, share and favorite and comment down below. And see you in the part 3. Bye all the way.